Ahmad Faizal Azumu yang dipilih sebagai Menteri Besar Perak ke-12 memulakan tugasnya di bangunan Setiausaha Kerajaan Negeri Ipoh tepat jam 8 pagi hari ini. Ahmad Faizal tiba di bangunan SUK dengan berpakaian sud hitam disambut Pegawai Kewangan Negeri Datuk Muhammad Ghazali Jalal yang menanggung kerja Setiausaha Kerajaan Negeri serta kakitangan pejabat Menteri Besar. Turut mengiringi beliau barisan Ahli Dewan Undangan Negeri-Negeri itu yang juga pimpinan Pakatan Harapan. Beliau kemudian diberikan taklimat ringkas mengenai pejabat Menteri Besar oleh Muhammad Ghazali. Ahmad Faizal dijangka akan mengadakan sidang media pertamanya pada jam 11 pagi ini. Thank you.